filem apa Pakcik nak tunjukkan kita hari ini? Hari ini Pakcik nak tunjukkan korang semua cerita pasal ikan. Suka tak saya ikan? Suka. Semua orang ada filem. Filem yang akan diorang ingat sepanjang hayat. Untuk aku pula, filem yang itu. Kembilis. Baru kita makannya di rumah tadi. Tapi dalam pengalaman bapa, bapa tidak pernah lihat ikan yang boleh bercakap. Wahai sang nelayan, pulangkan aku ke dasar laut. Mana ada lad? Mana tahu yang istimewa. Daripada semua filem yang aku dah tengok, aku paling suka penutup yang ini.